Tidak Bertanggungjawab Punca Cerai. Sikap tidak bertanggungjawab sama ada lelaki atau wanita terhadap pasangan dan anak masing-masing menjadi punca utama yang mengakibatkan penceraian di Terengganu. Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Insan, Dakwah dan Penerangan Negeri, Muhammad Nur Hamzah berkata, Terengganu merekodkan 13,157 kes penceraian membabitkan pasangan Muslim dalam tempoh 5 tahun bermula 2015 di samping 181 penceraian ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP baru-baru ini. Ramai mana perceraian pasangan Muslim mengikut tahu. Soalan dia tu agak umum sikit tapi saya minta izin daripada Yang Berhormat Yang Dipertua untuk jawab daripada 2015 sehingga 2019. 2015 seramai 2,682 pasangan, 2016 2,715 pasangan, 2017 2,758 pasangan, 2018 2,553 pasangan, 2019 2,449 pasangan. Soalan yang kedua yang berkait dengan langkah-langkah yang telah diambil oleh pihak kerajaan untuk mengatasinya. Dalam mengatasi masalah perceraian ini ada tiga kategori sasaran. Sasaran yang pertama ialah pasangan sebelum kahwin, nak kahwin. Yang kedua, pasangan yang telah kahwin. Yang ketiga, pasangan yang ada konflik dalam perkahwinannya. Jadi ketiga-tiga sasaran ini diuruskan untuk menyelesaikan dan mengatasi perceraian oleh Jabat Ugama, Yayasan Pembangunan Keluarga, IMIK dan MPKK khususnya berkait dengan keluarga. Jabat Ugama mengadakan kursus pra-perkahwinan Islam dan seminar kekeluargaan Islam. Kemudian YPK mengadakan beberapa program termasuklah kursus kepada pasangan yang telah berkahwin 5 tahun ke atas. Adapun pasangan-pasangan yang ada masalah diberi khidmat nasihat melalui cara keluarga Islam bagi membantu menyelesaikan masalah rumah tangga yang sedang dihadapi. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan Ahli Dewan Undangan Negeri Abdul Razak Ibrahim pada mesyuarat kedua penggal ketiga Dewan Undangan Negeri Dun ke-14 di Wisma Daruliman, Kuala Terengganu. Menurut Muhammad Nur, kerajaan mengambil pelbagai langkah dalam menangani isu penceraian dengan memberi tumpuan kepada tiga golongan sasaran, iaitu pasangan yang belum berkahwin, pasangan yang sudah berkahwin dan pasangan yang mempunyai konflik dalam perkahwinan.